Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anzil 'alaihi ar-rahmata war ridwan wa amiddana bi asrarihi fi kulli waqtin wa awan. Ya Allah, ya Tuhan kami, kurniakanlah ke atas Syekh Abdul Qadir Jailani rahmat dan keridaan-Mu, dan berikanlah kami pertolongan dengan sebab rahsia-rahsia beliau pada setiap masa dan ketika. Bahagian pertama, riwayat hidup Syekh Abdul Qadir Jailani. Para ikhwan yang saya muliakan, pada setiap kali kita menghadirkan diri di majlis manaqib Syekh Abdul Qadir Jailani, kita dipersembahkan dengan kisah-kisah sejarah, kepribadian dan perjalanan hidup Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani. Sudah setentunya banyak sekali yang boleh kita pelajari dan seharusnya kita pelajari daripada kisah dan kepribadian beliau itu. Dan kisah beliau yang selalu kita boleh kita rangkumi boleh kita bagikan dalam beberapa kategori. Pertama adalah kesungguhan ibadah beliau. Kedua adalah bagaimana beliau itu berusaha untuk mencapai makam dalam kesufian. Ketiga, kesungguhan beliau itu dalam mencari ilmu. Dan juga antara perkara penting kita dipersembahkan adalah karamah-karamah Syekh Abdul Qadir Jailani, yang mana dengan karamah-karamah tersebut akan menguatkan kita lagi dalam kita mengamalkan tarikah Qadiriyah Naqsyabandiyah. Maka dalam kesempatan manaqib pada hari ini, insya-Allah kita melihat lagi sedikit tentang beberapa perkara, iaitu pertama ingin saya membawa cerita tentang kesungguhan Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani mencari ilmu dan juga menempuh jalan kerohanian serta ketinggian akhlak beliau. Maka pada sekitar tahun 488 Hijriah, sewaktu Syekh Abdul Qadir Jailani ketika usianya masih muda lagi, kurang lebih dalam 18 tahun, kita tahu beliau telah meninggalkan tempat kediamannya di kota Baghdad untuk pergi menuntut ilmu. Kerana kita tahu pada masa itu kota Baghdad itu adalah tempat masdar ilmu bagi rantau Arab di sana, tempat kuatnya kebudayaan dan juga pusat-pusat ilmu keagamaan Islam di dunia pada ketika itu. Dan kita pun telah mendengar Syekh Abdul Qadir Jailani telah mempelajari berbagai-bagai ilmu, baik ilmu bahasa Arab, ilmu fiqh, ilmu tasawuf dan sebagainya, daripada beberapa ramai antara gurunya yang beliau telah pelajari. Antaranya adalah seorang faqih mazhab Hambali yang bernama Abu Sa'id Ali Al-Mukharrami. Antara guru-gurunya lain adalah Ibnu Aqil, Abul Husain Al-Farra dan sebagainya. Dan antara ilmu tasawuf yang beliau belajar itu adalah daripada Syekh Abul Khair Hamad Ad-Dabbas. Dan setelah beliau belajar ilmu-ilmu tersebut, Syekh Abdul Qadir Jailani menumpukan perhatiannya pula kepada pembinaan rohani dan juga untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan ini beliau meninggalkan kota Baghdad dan hidup selama 25 tahun sebagai pengembara di wilayah-wilayah gurun Iraq, semata-mata untuk beriadah dan menumpukan perhatian kepada Syekh Abdul Qadir Jailani kembali ke Baghdad ketika beliau berusia 50 tahun, iaitu pada tahun 521 Hijrah atau 1127 Masihi. Dan setelah itu baharu beliau mula memberikan pengisian ilmu kepada masyarakat. Misalnya murid-muridnya, para pendengar ilmunya ataupun ceramahnya terpesona dengan gaya dan juga isi kandungan kuliahnya, sehingga kan reputasi Syekh Abdul Qadir Jailani itu
berkembang menyebar ke seluruh lapisan masyarakat. Dan beliau memasuki madrasah milik guru lamanya Al-Mukharrimi yang telah saya sebutkan tadi, dan juga pada tahun 528 Hijrah beliau sendiri telah menginfakkan hartanya sendiri untuk membuat satu kediaman dan tempat khusus bagi memberikan pengajian dan juga memberikan tempat bagi orang-orang yang datang kepadanya dan mempelajari ilmu dan menghadiri majlis-majlis beliau. Maka boleh dikatakan tiada hari tanpa ilmu Syekh Abdul Qadir Jailani terus sehingga sampai akhir hayatnya memberikan pengisian ilmu kepada anak-anak murid beliau dan kepada masyarakat umumnya. Syekh Abdul Qadir Jailani juga sangat mementingkan orang lain dan juga para muridnya. Dalam hal ini Syekh Mansur bin Mubarak Al-Wasiti Al-Wa'izi pernah menyifatkan Syekh Abdul Qadir Jailani dalam kekatanya, saya tidak pernah mengenal orang yang lebih melebihi Syekh Abdul Qadir dalam melaksanakan amal kebaikan dan juga menolak keburukan, juga dalam pengendalian nafsu dan kesetiaan menepati janji. Begitulah tinggi martabat dan berapa besar kekuasaannya. Ia amat senang berada di tengah masyarakat, terutama sekali anak-anak muda, yang menghormati dan lebih dulu memberikan salam kepada mereka yang lebih tua. Dan ia bergaul dengan orang kecil dan fakir miskin dan sentiasa merendahkan dirinya. Juga kepada para cendekiawan, kepada para alim ulama dan mereka yang berjabat tinggi, Syekh Abdul Qadir sentiasa bersikap seadanya, dan bila mereka mengunjunginya, ia tidak berdiri daripada kursinya. Jadi ini sebahagian daripada akhlak dan juga kesungguhan Syekh Abdul Qadir Jailani dalam menuntut ilmu dan memberikan pengisian ilmu yang dapat kita pelajari. Allahumma anshur nafahat ridwani alaihi wa amidana bi asrarihi allati awda'taha ladai. Antara kata-kata Syekh Abdul Qadir Jailani, Syekh Abdul Qadir Jailani sebelum beliau itu wafat, pernah salah seorang anaknya sendiri, iaitu Syekh Abdul Wahab. Syekh Abdul Wahab telah meminta ayahnya, yakni Syekh Abdul Qadir Jailani, untuk memberikan beberapa nasihat sebelum kematian beliau. Maka Syekh Abdul Qadir Jailani memberikan 5 nasihat yang pendek, 5 saja. Seperti mana kita dengar selalu Abah Sepuh itu memberi 5 untaian mutiara, begitu pendek, begitu juga Syekh Abdul Qadir Jailani memberikan nasihat kepada anaknya 5 perkara. Pertama, beliau mengatakan, takutlah kamu kepada Allah Subhanahu wa taala semata-mata tanpa merasa takut kepada makhluk Allah Subhanahu wa taala. Ini nasihat pertama, yang mana kita ini harus meletakkan khauf kita, takut kita hanya kepada Allah Subhanahu wa taala dan bukan yang lain daripada Allah Subhanahu wa taala. Kedua, beliau mengatakan, berharaplah hanya kepada Allah Subhanahu wa taala dan bukan kepada yang lain. Ketiga, mintalah apa kepada Allah Subhanahu wa taala yang engkau perlukan dan jangan minta daripada yang lain. Keempat, bergantunglah, harap hanya kepada Allah Subhanahu wa taala dan bukan kepada yang lain. Kelima, yakinlah dengan sebenarnya kepada Allah Subhanahu wa taala dan bukan yang lain. Dan keenam, bertauhidlah dengan sebenarnya kepada Allah Subhanahu wa taala dan bukan kepada yang lain. Jadi kalau kita lihat daripada nombor 1 sampai nombor 5 ini, maknanya lebih kurang sama. Takut kepada Allah, minta kepada Allah, harapkan kepada Allah, bukan kepada yang lain. Jadi ini menunjukkan begitu pentingnya kita ini harus menyerahkan diri kita kepada Allah SWT. Harus kita ini mengadu hal kita kepada Allah SWT, dan kita kembali kepada Allah SWT dan bukan kepada yang lain. Kedua, antara nasihatnya lagi, yaitu Syekh Abdul Qadir selalu mengimbangi kedua-dua urusan duniawi dan ukhrawi. Misalnya beliau mengatakan, jadikanlah kehidupan dunia ini sebagai modal untuk meraih keuntungan akhirat. Apabila masih ada waktu sisa, habiskanlah demi kepentingan duniamu. Jika engkau menempuh jalan akhirat dengan jiwamu, maka engkau menggunakan dunia ini sebagai modalmu. Maka engkau akan mendapatkan keuntungan dunia dan juga keuntungan akhirat.
Bahagian duniawi engkau terima dengan segala kenikmatannya dan engkau akan dihormati. Ini dijelaskan oleh sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang bermaksud sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala menyelamatkan di dunia ini demi akhirat, sedangkan keselamatan akhirat tidak dimaksudkan demi kehidupan dunia ini. Seseorang mukmin itu asing di dunia dan dipenjarakan di dalamnya. Ini disebabkan dunia ini adalah kekasih nafsu dan akhirat adalah kekasih hati. Jadi ini sebahagian daripada kata-kata Syekh Abdul Qadir Jailani yang mana kita boleh ambil dalam kita harus mengimbangi kedua-dua urusan dunia dan akhirat. Allahumma anshur nafahati ridwani alaih wa amiddana bi asrarihi allati awda'taha ladai. Akhir sekali kita mendengar sedikit karamah Syekh Abdul Qadir Jailani. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sendiri mengagungkan mereka yang menghadiri majlis ilmu. Begitu penting sekali kedudukan ilmu, orang yang memberi ilmu, dan juga kedudukan majlis ilmu itu sendiri. Sebagaimana dalam hadis, mungkin sebahagian kita dah pernah mendengar, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah mengatakan, innal malaikata la tada'u ajnihataha ala kulli talibil ilmi hatta yarji'. Artinya sesungguhnya malaikat itu akan mengembangkan sayapnya, yakni memberikan perlindungan kepada orang yang menuntut ilmu sehingga ia pulang. Dan juga dalam hadis yang lain, lebih kurang hadis ini berbunyi, innal malaikata la tada'u ajnihataha ala kulli talibil ilmi ridan bima yasna. Sesungguhnya malaikat itu akan mengembangkan sayapnya memelihara orang yang menuntut ilmu sebagai memberikan keridaan bagi apa yang beliau lakukan. Maka dalam hal ini kita akan melihat pula bahawa Syekh Abdul ini juga diberikan karamah. Karamah ini berkaitan dengan orang-orang yang menghadiri majlis ilmu beliau. Maka telah bercerita Syekh Adi ibn Musafir al-Haqqar. Beliau berkata, aku pernah berada di antara ribuan hadirin yang telah berkumpul untuk mendengar pengajian Syekh Abdul Qadir Jailani. Ketika Syekh Abdul Qadir Jailani sedang berbicara, maka tiba-tiba hujan turun dengan lebat. Beberapa orang pun berlari meninggalkan tempat itu. Langit kala itu sedang diliputi awan hitam yang menandakan hujan akan terus turun dengan lebat. Aku melihat Syekh Abdul Qadir Jailani mendongak ke langit dan mengangkat tangannya serta berdoa, ya Allah, aku telah mengumpulkan manusia kerana-Mu. Adakah kini Engkau akan menghalau mereka daripadaku? Setelah Syekh Abdul Qadir Jailani berdoa, maka hujan pun berhenti. Tidak setitik hujan yang jatuh ke atas kami, padahal di sekeliling kami hujan masih terus turun dengan deras. Jadi ini karamah jelas menunjukkan kepada kita bahawa perlindungan Allah Subhanahu wa taala sentiasa akan diberikan kepada orang-orang yang menghadiri majlis ilmu dan juga majlis ilmu itu sendiri. Allahumma anzil alaihi rahmata wa ridwan wa amiddana bi asrarihi fi kulli waqtin wa awan. Ya Allah, ya Tuhan kami, kurniakanlah ke atas Syekh Abdul Qadir Jailani rahmat dan keridhaan-Mu, dan berikanlah kami pertolongan dengan sebab berakhir rasa beliau pada setiap masa dan ketika. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.